Kegiatan lawatan sambil belajar kini menjadi sebahagian daripada kurikulum sekolah. Lawatan ini biasanya dianjurkan ke tempat-tempat yang menarik di dalam dan di luar negara. Antara kepentingan menyertai kegiatan ini ialah kita dapat menambah ilmu pengetahuan. Kita dapat menggunakan pengetahuan tersebut dalam mata pelajaran di sekolah. Pengalaman yang diraih cukup berharga kerana berpeluang melihat secara langsung maklumat yang tertera dalam buku.